Kan. Kerajaan Negeri Kedah menzahirkan rasa simpati dan duka cita di atas kejadian kemalangan yang menimpa pemain kebangsaan Muhammad Syafiq Ahmad. Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Makno berkata, kejadian kemalangan tersebut pastinya meninggalkan kesan yang mendalam ke atas pemain itu. Beliau turut berharap Syafiq dan keluarga dapat menerima dengan tabah dan redha. Kerajaan negeri juga akan menimbang menghulurkan sumbangan kepada keluarga mangsa. Harap beliau dapat terus bersabar, redha dengan ketentuan Allah Subhanahuwataala, kerana setiap yang hidup pasti akan menemui kematian. Bila kehidupan Allah hantar kita ke dunia ini, bila selesai urusan kita di dunia, Allah akan panggil balik. Dan cara Allah panggil balik itu bermacam-macam cara lah, menjadi asbab. Dan saya sangat merasailah kesukaran yang beliau hadapi waktu ini, kehilangan ibu mertua, kehilangan anak, di samping isteri yang sedang dirawat di hospital keadaan parah. Beliau yang juga Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA ditemui selepas pengebumian jenazah ibu mertua dan anak Muhammad Syafiq malam tadi.